كنت أريد أن تظهر كاميرا الأم أمانة بقى تظهر بها أمال لو يجري هاك وانا كاميرا ده ماما شواني أموكم جلي جي كايجي نو مرم هيرو مرم دي أدو خزانة بقى ها خزانة أدو خزانة بقى كرايزة كنا تبو أي نو بنا فون ده فون ده أي ada kumjala kono nang dia ngani na adu tor kono ba nang dia ngani na adu han to a swain to we tham sap to ya ya du ya bobo ho kena dik mai i ge kromba la la ge si si mai ko la ga na ba si si mai dro si mai to ba ne zero wo Zero, sudah si mana kuala ni dan aku. Tu si mana cinta ni si mana aku dapat ni. Cuma cuma tu je ni. Aduh doh. Yang masih lain je. Si makan dah iyo. Si di mata tu kah kerja makan dah. Si dah blue tu gigi orang kata gua. Si muda lo. Si cumi dah. Cumi cumi buku mata kah kerja makan dah kumpul tu ni apa si muda lo. Si cumi. Ayah naik cinta tu. Cumi cumi tu nang ni itu. Cumi cumi tu si dah makan dah. Jatuh kata gua si mata kah kerja nine malay buat jiman tu. Razor di si ler. Z you have been 9 ma level nang ni do. Pare ya. Mai ya ba. Hmm yin ge. Adu si ma sa se ma kha da. Kul ka do ma kha da. Red to song ga do. Rain ga. Hayin gi hung wa lo nang to ja. Ha. Hayin gi hung wa lo nang to ja. Aku tu kemana di semain tau tu ba? Semain ni, siapa sih dah ikhya? Semain tau tu ba? Aduh, yang aku iroh aduh kau mutal lo. Siapa mutal lo? Siapa cuman iroh aduh kau? Ani mung ah, songi je mutal lo. Kau ni itu yang aku. Tapi mana mutal lo ni kau ini? Ah, tu cumi, tiang tu cumi. Ini lain tiang tu cumi. Si cuma apa? What? Si makan di kai cing tu, makan di kai yau iba. Siapa ini? Ispi tu pi di kai si yau aga. Medam si ni. Kadu bayi cai tu no, ini tak si cumi ni medam nak kadu bayi cai tu no. Iya. Si yau cumi de. Ha. Si de. Ini yang si de ini ke ba? Si, ay, pura kan ni si de ini. Kuat kira ya. Kai ini no, kuat kadu bayi ini. Ini kangui ni. Nang nui tak sila isi kain yang mana? Ini kangui kaje. Si. Si dia. Kubak tu himanya kuala ni ku. Si macam ni dia lain buku tu himanya kuda ni. Tahu lo pak tu tahu lah pak. Ma. Ma ni wanu tak sila kain ini siapa? Zi ibu tu hai teraga ma yang wanu tak sila isi kain. Si macam kuda ni. Oh, oh, pare pare tu. Nine mal itu di ku. Zi mana? Si di nine mal tu nang isi ya. Aduh Zi mana tu pak? Si di nine mal itu wanu tu cik nine tu mal. Zi cuma mana? Aisy ku. Aisy tu cuma. Neng mungkin awak cakap yang itu no? Awak cakap kita opisaro ya, pak. Opisaro kari, opisaro neng itu siapa? Nombor. Ektingki opisaro kari, opisano. Nombor kapoi. Nombor kapoi, opisaro bukai no. Sinma, sinma dia apa dera? Sinma, film kung gaya rokai no. Film kung bayar kita nang ju. Kali kerap mana tu dikari opisaro, nombor kapoi opisaro bukai opisaro kau gaya, kari kau gaya. IPS. IPS. Wow, neng jadi IPS itu dera. Kau ini IPS saja kau ini kang berang buah. IPS saja polis. Polis na, kang ni kena nak tapi nang buah. Mai ni, naik terhe, naik. Nang je polis obisau ini beraja. Oh, polis obisau ini buat zi iya itu betul ka? Hei. Oi tu ni, oi tu ni, polis obisau oi tu ni. Pasal ni terlalu hangat tu. Wah bro bibi ya. Ha. Kut naik. Kut naik ya. Ini tengok sih kut ke. Ngok ke kut ke naik ya. As, ngah jual mana? Ado wah jual, nuhum waktu di luar luai. Ko? Tali. Hah? Tali. Tali ya. Hai, meram tu pubi roh dro. Pubi roh? Pubi roh ya. Nanti luar luai. Nuhum waktu luai di pubi roh, nuhum luai di pubi roh dro. Nuhum luai ni. Oh, tu ni apa? Luar luai apa? Wah jual na. Pasal apa mai yo? Kru tu kain tu. Loi dulu mana? Loi dulu mana kita ngaya mana tro? Loi nampi iru loi nampi. Siluan lau le siluan ni hilu. Okay. Okay. Insyaallah tu di. Insyaallah insyaallah loi nampi insyaallah. Aduh ka, insyaallah pasang sak tuk si. Ko? Ko?
ماشي شيء ادولا هاي ايرا يوتيوب نانغي شي نانغي فيديو نامي ني نانغي فيديو دا يوتيوب تاعنا با تو لايك با بي لا لايك با بي نامي ني نانغ شي لايك شو باي ني اوت نبا انغان نما نبي ميام كو سمي مزا دي اون داينا دي لايك با شون كا هاي كا با مو شو با دوي ني ادو جاي نا اما نامبي با تو مين يي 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 مو شو با دوي هاي ايمان هاي ايمان نبي ميام ايمان نبي مرام ميام لايك شو كا باو كو هاي رو كاميرا دا Hello. Hi. I want to make a light bulb. Baby. Baby. Low down, Nina. Low down, Nina. Scunju Zata Banina. Scunju Zata Banina, my am. Yum the Kraka Baby. Yum the Kraka Baby. Scunju Kraka Baby. Sucks because I've been to give up. I eat again. You eat.对的，对的呀。我不那个。嗯。我不那个对吧？我那这个不是跑在那有路，那那那有这一块就挖一个挂，啊对一个挂，嗯，一个老板的挂，嗯，包一个。哎，那个我那个的我妈，啊对，现在天不热了点。可以写下对呢。那个那个 music 差别的结果是的呀。干的啥了？我讲。I don't think Mitchell can be built to work in my arm. I thought of horror. Soon green from that. At that lady. It's a city. Hm. Oh, someone at the back of Nija. At that lady. I made a colleague. Hm. Some other city. Manadre, manadre. Not here, city. At that lady.你们滚红了吧？嗯。哎，难的的。然后耶，哎呀，然后耶 ，yes。那也。拜拜。我要爱吃爱的，我是的是你们电视做了的吗？我是你们电视做的还是来的？我是的多，我都我是的是的那个你是做的吗？那是的，比多是的，现在的怎么样？还有，是的，比多是的，怎么样？